diwacanakan sebagai satu iltizam dan pendekatan untuk menyelamatkan negara. Berjaya diselamatkan. Saya Faiz Syairah Nizam. Atas semangat persahabatan, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berlepas ke Turki bagi memberi sokongan moral kepada Presiden Recep Tayyip Erdogan dan menghulurkan bantuan kemanusiaan kepada negara itu. Pesawat khas yang membawa Dato' Sri Anwar berlepas pada pukul 11.15 malam dari Kompleks Bunga Raya Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Lawatan ke Turki turut disertai Menteri Luar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah, Sarawak dan Tugas-Tugas Khas Dato' Amrizan Muhammad Ali serta pegawai tinggi kerajaan. Perdana Menteri dalam lawatan ke Turki dijangka melawat kawasan terjejas gempa bumi di Gaziantep. Pada masa sama, beliau dijangka bertemu pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia SMART sebelum berlepas ke Ankara. Di Ankara, Perdana Menteri dijadualkan mengadakan pertemuan bersama Presiden Recep Tayyip Erdogan. Dato' Sri Anwar memaklumkan beliau ke Turki atas permintaan Presiden Erdogan. Lebih 25 juta ringgit berjaya dikumpulkan menerusi Majlis Sumbangan Dana Bencana bagi meringankan beban mangsa gempa bumi Turki dan Syria. Malaysia antara negara terawal yang menghulurkan bantuan kepada negara itu, khususnya dalam menyertai misi mencari dan menyelamat SAR mangsa gempa bumi. Pasukan SAR Malaysia adalah yang pertama dari negara ASEAN tiba di negara tersebut. Turki menghargai segala bantuan yang dihulurkan oleh semua negara untuk misi mencari dan menyelamat mangsa gempa bumi. Sementara itu, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM Malaysia bersama Global Equan Services and Business Holdings